saya main violin 16. 16 tahun masih Jepun. 3 tahun lagi. Kalau tak ada apa buat, tak ada pergi sekolah, ayah kata kau main violin. Kakak main piano. Tu dah lepas British masuk balik, saya pergi ke Singapura selama 8 tahun kat situ tu. Tak main violin, tak main apa. Violin tu pun orang dah curi kat rumah mak, tetap balik bekerja, kahwin, pindah ke Alaska, ada family semua tu tak usik sikit pun. Violin pasal tak ada. Tapi ada apa ni, keyboard. Yang itu je saya main-main. Satu ketika tu 2012 kan, 2012 Petronas nak adakan charity concert. Philharmonic ke? Ya, Philharmonic nak adakan charity concert. Saya penaung MPO kan. So, orang kata sama-sama lah. Tapi waktu tu 2012 tu, saya pergi nyanyi je, choir je. Lepas tu orang kata, buatlah yang ganjil sikit, yang tak pernah orang nampak. Lepas tu, okey, balik. So ada 70 tahun gap baru saya mula balik. Sampai sekarang. Tapi ni duduk baru ni pasal sakit ni. Tengkuk. Tengkuk ni doktor tak bagi saya main violin seketika. Jadi mak guru muzik akan datang ke rumah tun lah. Yes. Hari cacap hari apa ni, hari Selasa. Ini guru saya cukup baru dia cukup strict. Mula tu dia saya tanya, saya bini, can you take another student? Yes, Tun. Saya kata, but gini, the student is old, you know. You say, how old? He said, 86. Oh. Dia diam. Dia said, okay, Tun, I can take you. So, dia lah tu. Sampai semalam. Masih lagi, every Tuesday. Kalau semalam datang, oh, you rendah lah.